Kembali bersama Inklusif. Assalamualaikum dan salam muhibah. Saya Syed Munawar. Untuk 20 minit Inklusif pada kali ini, kami bersama, bersama Menteri Kanan Kerja Raya yang berhormat Datuk Seri Fadilah Yusof. Datuk Seri, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih kerana hadir di Inklusif pada kali ini. Terima kasih kembali kepada ATM dan Tuan Syed. Jumpa lagi kita. Kehadiran Datuk Seri besar artinya untuk memberikan penjelasan tentang perkembangan dan juga dasar semasa. InsyaAllah. Datuk Seri, latar belakangnya adalah selepas uh, aspirasi keluarga Malaysia 100 hari itu digambarkan pencapaian KKR, Kementerian ini. 100 Hampir dianggap sebagai markah penuh kesempurnaan. Boleh kita jelaskan bagaimana boleh mencapai prestasi sebegitu rupa? Pertama sekali, ini uh, berhubung kait dengan uh, teamwork hmm. uh, daripada semua uh, di peringkat kementerian dan juga agensi. Uh, dan kita memberi tumpuan pada empat perkara. Uh, dan salah satunya ialah SST. SST ialah Surat Setuju Terima. Untuk kita perbaiki proses tendering proses kemudian penilaian uh, akhirnya untuk memberi kerja kepada para kontraktor yang berjaya. Hmm. Uh, sebab kita melihat bahawa pasca Covid ini amat penting untuk kita segerakan uh, untuk kita turunkan projek se secepat mungkin hmm. supaya projek yang dapat itu akan uh, mengembangkan ekonomi bukan hmm. saja di pada kontraktor tapi di daerah uh, ataupun di tempat kontrak uh, di mana kontrak itu diberikan uh, sebab ianya akan ada orang kata nilai gandaan hmm. bukan saja kontraktor yang akan dapat bank akan dapat uh, peguam akan dapat konsultan akan dapat hmm. kontraktor-kontraktor kecil pun akan dapat limpahan daripada projek yang kita berikan hmm. uh, sebab itu salah satu tumpuan kita ialah untuk mencari kaedah bagaimana kita boleh mempercepatkan proses SAT SST tersebut, mm. itu salah satu tumpuan kita di samping untuk kita perbaiki dari segi pencapaian kita untuk melihat pada jalan berlubang, mm. kita memberi komitmen seperti kita umumkan setiap kali bahawa kalau ada aduan ataupun kalau kita jumpa jalan berlubang dalam tempoh 24 jam, tampalan sementara akan kita buat. Mm. Sebab ini pasti untuk memastikan bahawa keselamatan pengguna akan dapat kita pelihara dan sebagainya dan salah satu isu di tapak pembinaan ialah uh, kemalangan di tapak bina hmm. ataupun yang melibatkan uh, orang ramai yang melalui tapak bina hmm. sebab itu garis panduan yang kita nak perbaiki supaya kita dapat mengurangkan uh, kejadian kemalangan di tapak bina dan yang keempat ialah uh, isu yang paling digemari oleh rakyat Malaysia berhubung kait dengan tol hmm. uh, dan sebab itu kita mengadakan perundingan untuk mencari menang-menang untuk para uh, konsesi, pengguna dan juga kerajaan. Hmm. Alhamdulillah perundingan ini dah secara prinsip dah dapat hmm. sekarang ini sedang mutamatkan secara detail hmm. ataupun perincian-perincian detail itu dengan pihak syarikat konsesi dan sebagainya. Ada beberapa uh, konsesi ataupun lebuh raya insya-Allah akan dapat kita kalau tidak sekurang-kurangnya dikekalkan kadar yang sekarang ini ya. kalau tidak pun uh, yang dapat di, diberikan diskaun hmm. sebagaimana kita lakukan dengan Plus. Ya. Dato Seri digambarkan kritiknya adalah untuk mencapai 100 hari ini SST surat setuju terima itu disegerakan. Tidakkah dengan menyegerakan SST ini kita compromise akan menjejaskan keselamatan dan juga piawaian kualiti kerja yang dilaksanakan? Uh, ianya tidak sebenarnya Sebabkan bila dalam Tender proses maknanya desain tu dah ada. Desain mesti mematuhi segala standard garis panduan yang kita tetapkan tanpa orang kata uh, mengorbankan dari segi sudut keselamatan, dari segi sudut kualiti. Hmm. Yang dipercepatkan ialah proses. Hmm. Kalau dulu tender proses mungkin mengambil masa enam bulan. A kita lihat bagaimana kita dapat ringkaskan supaya dalam tiga bulan itu proses itu dapat. Yang akan ditender ialah projek yang desainnya dah ready. Hmm. Yang mana tak ada masalah dari segi tapak dan sebagainya, ia tu dapat diselesaikan. Yang tu memang kita beri jaminan bahawa kita tidak akan kompromis dari segi keselamatan, kualiti projek itu sendiri. Ya, selepas digambarkan prestasi penuh itu, kita dilanda musibah banjir yang besar dan kerosakan terhadap infrastruktur juga besar. Telah digambarkan laporan tentang jumlah kosnya, apa perkembangannya sehingga ke hari ini, dan dalam konteks belanjawannya, bagaimana kita menampung keperluan baik pulih yang sebesar itu? Apa yang kita kena pasti ialah pertama sekali mengenal pasti apakah kerosakan yang berlaku sama ada kepada jalan kita, jambatan, bangunan a, awam. A, yang ini kita dah kena pasti. Yang kedua ialah dari segi kerosakan cerun cerun saja keseluruhan di Malaysia ini lebih kurang 500 lebih cerun yang runtuh hmm. ataupun terjejas ada yang begitu kritikal hmm. kalau tidak dilaksanakan pembaikannya baik pulih segera ianya boleh mendatangkan lebih besar lagi kerosakan hmm. sebab itu apa yang kita lakukan ialah yang telah kita bincangkan dengan Kementerian Kewangan ialah untuk menggunakan peruntukan sedia ada dulu apakah peruntukan yang sedia ada di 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 peringkat kementerian dan kita kena pasti yang betul-betul kritikal dilaksanakan dulu hmm sebab di bawah kebetulan di bawah kementerian kita memang untuk jalan untuk cerun memang sudah ada syarikat konsesi yang telah dilantik yang telah dipersetujui dulu dan kita berikan arahan kerja kepada mereka untuk laksanakan kerja-kerja kritikal ini termasuklah jalan yang terputus cerun yang runtuh jambatan yang hanyut dan sebagainya Uh, untuk itu saja kita dah peruntukkan lebih kurang hampir 56 juta hmm. untuk jalan, untuk jambatan uh, dan juga tiang-tiang elektrik yang terjejas manakala untuk cerun kita dah peruntukkan hampir 130 juta hmm. tapi keseluruhan kalau kita gabungkan kedua-duanya hmm. kita memerlukan hampir 700 lebih juta hmm. untuk jam persekutuan saja ini tidak termasuk jalan negeri yang bawah bidang kuasa negeri kita memerlukan lebih kurang 700 lebih juta dan alhamdulillah sekarang ni kerja arahan kerja yang telah kita laksanakan yang telah kita berikan pada syarikat konsesi sedang berjalan dengan rancak sekali Malahan ada yang dah siap kerja-kerja sementara yang tidak melibatkan konsesi mungkin misalnya kata jambatan kita buatkan Bailey bridge. Bailey bridge ini melibatkan JKR Malaysia, uh -huh. JKR negeri dan juga JKR daerah bekerjasama dengan angkatan tentera Malaysia. Uh -huh. Berapa Bailey bridge sudah pun kita pasang? Mana yang terputus hubungan langsung dulu? Alhamdulillah berapa tempat dah pun siap. Okay. Dah ada jalan Bailey bridge yang dah siap. Uh -huh. Manakala jalan jalan ada yang dah siap, dah dibuka sepenuhnya, ada yang masih dalam proses pembinaan. Mm -hmm. uh, Bergantung dengan. Uh, bapa besar kerosakan yang uh, terlibat. Okay. Uh, yang ini sedang uh, ongoing dan insya-Allah uh, di peringkat kementerian kita akan melaksanakan program untuk kita jelajah balik, kita akan melihat uh, untuk memantau uh, semua pekerjaan ini dan diharapkan uh, kita dapat siapkan se secepat yang mungkinlah untuk yeah. memudahkan perhubungan di antara uh, kawasan, pergerakan manusia dan juga pergerakan perkhidmatan. Mm -hmm. Datuk Seri menyebut soal Bailey Bridge ni, ini solusi yang kekal atau sementara? Ini sementara. Okey uh, sebab Belly Bridge uh, memang kita pun dah minta sebab setiap daerah ada satu bekalan Belly Bridge hmm. Tapi kita sedar bahawa cabaran kita pada masa akan datang ialah iklim yang berubah hmm. dengan cuaca yang makin ekstrim. Hujan, angin makin kuat, air, uh, sungai, limpahan sungai makin deras dan hmm. sebagainya. Kemungkinan berlaku bencana, kerosakan jambatan dan sebagainya hmm. akan berlaku. Hmm. Sebab itu kita dah minta peruntukan tambahan sebenarnya dengan MOF hmm. dan MOF dah sudah pemeluluskan. Dan Belly Bridge ini ialah uh, supaya bila berlaku saja kita boleh pasang sesegera yang boleh. Ya, supaya perhubungan ini tidak akan terputus. Ya. Sebab perhubungan ini penting, bukan saja untuk pergerakan manusia tapi bantuan keselamatan itu nanti, ya. nak menyampaikan bekalan bantuan uh, kecemasan pada mereka yang terjejas. Ya. Kita memerlukan supaya jalan kita tidak akan terputus. Ya. Ya. Datuk Seri juga menjelaskan tadi soal cerun uh, ada kenyataan yang dikeluarkan sebelum ini sejumlah 1,400 lebih cerun di seluruh Malaysia dipantau dan sebilangannya uh, sekitar 200 adalah berada dalam keadaan kritikal Datuk Seri juga menyebut tadi soal cerun diakibatkan oleh banjir serta hujan yang lebat maka ia menjadi lebih geruh, lebih getir apa jaminan keselamatan untuk cerun-cerun yang ada dalam keadaan kritikal itu dan sementara Datuk Seri juga menyebut bahawa iklim sudah berubah apa persiapan jangka panjangnya untuk memastikan ...cerun kita ini semua ditadbir dengan baik? Untuk melaksanakan kerja-kerja pembaikan... Uh, ...kepada cerun yang kritikal, seribu lebih yang kritikal... ...yang kita kena pasti melalui JKR. Ianya memerlukan peruntukan yang besar... Hmm. Dan kita sedar bahawa di di negara kita pun dari segi peruntukan ianya agak mencabar. Sebab setiap kementerian memerlukan peruntukan. Apatah lagi dalam keadaan Covid sekarang ini. Kementerian hmm. keutamaan diberikan untuk kita tangani masalah Covid. Dan berlakunya bencana juga peruntukan. Hmm. Dan apakah langkah yang patut kita lakukan? Sebab itu dah dibentukkan apa yang dikatakan jawatan kuasa. Di peringkat kasar dan di peringkat kami. Uh, saya selaku juga uh, menteri kluster infra, mm. uh, kita akan berbincang dengan KASA uh, untuk melihat satu aliran sungai itu sendiri. Kena dilihat mm. apakah perancangan masa panjang untuk kita pastikan kita akan dapat memastikan aliran air itu tidak akan menjejaskan infra yang sedia ada. Cerun-cerun mm -hmm. uh, uh, yang kritikal, kita kena membuat langkah pencegahan mm. sebab pencegahan lebih baik daripada mengubat. Yeah. Maknanya kos The corrective measure ini lebih mahal daripada kita membuat pencegahan. Uh -huh. Sebab itu kita sedang merangka dan melihat apakah pendekatan. Kalau tiada peruntukan daripada Kementerian Kewangan itu sendiri tak cukup, uh -huh. mungkin kita nak melihat bagaimana kita nak libatkan pihak swasta. Uh -huh. Untuk melabur terlebih dahulu dan bagaimana pula kita akan membiayai peruntukan ini tersebut melalui sama ada syarikat konsesi maupun melalui secara terbuka kepada pihak-pihak lain yang berminat uh -huh. untuk melabur dalam bidang ini. Uh -huh. ya. Dato' Sri, akibat daripada COVID ini juga memberikan tekanan kepada input pembinaan dan timbul kegusaran bahawa hartanah akan meningkat disebabkan oleh kos pembinaan yang semakin meningkat. KKR, Kementerian Kerja Raya telah pun membincangkan dengan Kementerian Keuangan soal elemen-elemen kos ini. Apa hasil daripada perundingan itu dan apakah strateginya untuk memastikan tidak ada peningkatan kos yang mendadak dalam konteks sektor pembinaan ini? Memang menjadi cabaran dalam sektor pembinaan sebenarnya. Bila berlaku COVID, bila kita diistiharkan PKP, dan bila PKP dibuka balik sudah pasti ianya memberi cabaran pertama sekali dari segi kos material mengapa kos material naik sebab kilang-kilang ataupun kuari-kuari tidak dibuka hmm. tidak boleh dan bila dia buka sudah pasti permintaan yang mendadak ini menyebabkan permintaan lebih daripada bekalan ini menyebabkan kadar harga barang naik dan ini fenomena global bukan saja di Malaysia yeah. Bila ini berlaku, ianya menjejaskan uh, kontraktor-kontraktor yang telah pun memberi tawaran berdasarkan harga sebelum hmm. COVID. Harga mereka lebih murah dan bila kenaikan, ini sudah pasti menjejaskan pelaksanaan kontrak itu sendiri. Hmm. Sebab itu apa yang kita perkenalkan, salah satunya ialah melalui VOP, Variation of Prices, hmm. ataupun perubahan kadar harga mengikut kadar semasa hmm. bergantung dengan setiap material itu. Hmm. Uh, yang diluluskan dulu hanya 17 pada tahun 2021. Mm -hmm. sehingga Disember 2021. Sekarang ini di extend ke, uh, uh, ke Jun 2022. Mm -hmm. Tapi hanya empat uh, segmen perkara-perkara yang uh, material yang, yang diluluskan. Mm -hmm. uh, dan kita sudah pemerayu. Dan MOF mengatakan bahawa mereka akan mempertimbangkan untuk memperluaskan pertama sekali dari segi bahan-bahan yang boleh dimasukkan dalam kategori untuk perubahan harga. Hmm dan kita minta lanjutan supaya ianya boleh dilanjutkan pada Disember tahun ini. Dengan ini diharapkan ianya kita dapat menyiapkan projek yang telah pun diserahkan pada kontraktor. Hmm. Sebab pada kita kalau ianya tidak dilanjutkan ataupun kita tidak menyediakan kemudahan sebegini rupa, kontraktor tidak akan dapat menyiapkan projek. Hmm dan kos untuk menyiapkan projek yang telah ditamatkan ataupun diserah balik oleh kontraktor lebih mahal daripada kalau kita tidak sediakan BOP. Sebab hmm. itu VOP adalah jalan yang terbaik. Hmm. Uh, sebab bagi kita yang penting ialah projek itu dapat disiapkan hmm. untuk kemudahan rakyat kita. Yeah. Uh, itu fokus kita sekarang ini. Hmm. Tapi dari segi secara umum prinsipnya Memang keseluruhan sektor pembinaan ini akan berlaku kenaikan hmm. termasuklah harga uh, rumah dan sebagainya. Sebab naturally kos ini sedang naik hmm. dan harga tentu akhirnya akan naik juga. Okay. Tapi bagaimana kita nak mengawal ialah dengan kita membantu para kontraktor supaya dengan itu harga itu dapat dikekalkan pada yang sedia ada. Hmm. Tapi sudah pasti ada kos uh, yang ditanggung oleh kerajaan dengan... Boleh dikatakan bantuan ataupun subsidi yang kita mm -hmm. sediakan pada para kontraktor. Yeah. Bagi kita yang penting ialah projek itu mesti siap sebab kesiapan projek itu adalah untuk kemudahan pada rakyat kita kembali. Yeah. Yeah. Soal elemen kos adalah satu tekanan. Satu lagi tekanan yang juga datang bersekali dengan pasca pandemik ini adalah buruh, tenaga kerja untuk sektor ini. Kelihatannya kita bergulat, berebut ingin mendapat tenaga buruh asing untuk sektor ini. Sehingga ke peringkat ini, apakah kita sudah menemui solusinya untuk meredakan tekanan buruh bagi sektor pembinaan? Di peringkat Kementerian Dalam Negeri bersama dengan Kementerian Sumber Manusia, apa yang dilakukan ialah memperkenalkan recalibration. Hmm. Maknanya ada di kalangan pekerja-pekerja asing yang berada di Malaysia ini, sama ada mereka tinggal lebih tempo sebab tak boleh balik dan tidak boleh renew pasport. Ada yang kita sedar yang illegal sebab tak tahu status kenegaraan mereka dan dengan rekalibrasi ini mereka boleh dikatakan mesti mendaftar. Uh, melalui majikan dan majik, uh, dengan kelulusan itu nanti mereka akan diberi permit kerja. Hmm. Uh, kita anggarkan dimaklumkan bahawa yang telah memohon dan insya-Allah akan diluluskan lebih kurang ribu. 100, hmm. uh, dengan adanya itu boleh diagih-agihkan pada semua sektor yang berada dalam uh, negara kita. Yang kedua ialah uh, di peringkat Kementerian Sumber juga Bersama dengan KDN sudah berunding dengan Indonesia dan juga Bangladesh hmm. untuk membuka balik dan membenarkan pekerja-pekerja mereka datang balik. Hmm. itu salah satu untuk menampung kekurangan para pekerja. Hmm. Tapi memang di peringkat uh, sektor pembinaan uh, kekurangan tenaga kerja uh, terutamanya sektor uh, di pingkat pekerja asing ini memang agak kritikal uh, hmm. sekarang ini hmm. uh, sebab itu kos pekerja sekarang ini naik sebab jumlah pekerja yang tak cukup hmm. tapi pada masa yang sama apa yang kita nak tekan kepada sektor pembinaan ialah mereka kena pergi kepada automation hmm menggunakan teknologi baru supaya kebergantungan kepada pekerja asing terutamanya yang melibatkan 3D ini kerja-kerja yang difficult uh -huh. uh, yang dangerous yang dirty uh -huh. ini uh -huh. kita akan dapat uh, kurangkan sebab kita sudah pun menggunakan uh, automation, machine hmm. dan sebagainya menggunakan kaedah-kaedah teknologi baru hmm. dan pada masa sama kita kena galakkan pekerja-pekerja Malaysia itu sendiri terlibat dalam sektor pembinaan sebab hmm. itu kalau kita balik menggunakan IBS misalnya Uh, jadi kita kuranglah kerja-kerja yang uh, yang kotor, yang dangerous itu sebab ianya lebih menggunakan teknologi di mana mesin digunakan jadi tenaga kerja tak ramai mm -hmm. dan ini akan dapat membantu uh, sektor pembinaan dan lebih penting juga saya kira kita kena melihat dari segi daya tariknya bagaimana kita nak tarik Pekerja pekerja Malaysia itu dalam sektor pembinaan ialah kita kena lihat juga struktur struktur gajinya adakah kita dapat meningkatkan gaji dan akhirnya akan menarik lebih ramai pekerja Malaysia itu sendiri terlibat dalam sektor pembinaan. Yeah. Itu yang kita melihat dari segi pendekatan kita nanti dan kita sedang berinteraksi dengan para industri pemain industri sektor pembinaan supaya kita melihat keseluruhan struktur ini dan akhirnya kebergantungan pada pekerja asing dapat kita kurangkan dan lebih utama lagi kalau kita menggunakan sistem yang baru IBS dengan beam dan sebagainya bahan-bahan buangan daripada sektor pembinaan dapat kita kurangkan. Mm -hmm. Mana sektor pembinaan akan jadi lebih bersih, lebih selamat dan lebih berkualiti. Mm. Bukan saja untuk pekerja tapi keseluruhan environment sektor pembinaan itu sendiri dan pembinaan yang lebih berkualiti untuk akhirnya kepada Uh, rakyat kita, hmm. itu yang kita sasarkan ya. Datuk Seri, uh, ini memerlukan sentuhan jangka panjang uh, apakah penjelasan yang ada dalam NCP 2030 misalnya, untuk kita melihat pemodenan automasi ini secara ringkasnya Datuk Seri? Ianya memang termasuk dalam uh, National Construction Policy hmm. uh, Digitalization uh, IR 4.0 Uh, kaedah menggunakan pre-approved plan, uh, building information modelling. Uh, ini adalah semua yang termaktub yang kita buat jangka pendek, jangka sederhana dan jangka panjang. InsyaAllah kita harapkan akan dapat tercapai dan akhirnya Malaysia akan lebih kompetitif dalam sektor pembinaan untuk kita uh, explore keseluruhan dunia bukan saja di Malaysia. InsyaAllah mudah-mudahan Datuk Sri akan kembali untuk melihat dalam sektor kementerian ini secara lebih mendalam nanti bersama Wan Syariah. Terima kasih datuk Sri Insya dan Allah. terima kasih terima kepada kasih. penonton inklusif. Kita jumpa lagi nanti insyaallah. Assalamualaikum. Salam